Okay, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya nak berkongsi tentang stres dan pengurusan stres. Okay, maklumat yang saya dapat ni adalah daripada portal My Health yang daripada negara Malaysia sendirilah. So, jom kita tengok apakah yang dimaksudkan dengan stres. Daripada portal ni, mereka menyatakan bahawa stres adalah satu tindak balas dari segi emosi, fizikal dan mental terhadap sesuatu perubahan ataupun tuntutan yang berlaku kepada diri kita. Perubahan tu sama ada perubahan secara paksa ataupun secara sukarela, secara sengaja ataupun tak. Apabila perubahan tu berlaku pada diri kita, so berlaku tindak balas dari segi fizikal kita, dari segi emosi kita dan juga dari segi mental kita. Ataupun ada tuntutan. Contohlah, kalau tiba-tiba berlaku kecemasan. Kecemasan yang contoh berlaku kemalangan, saudara kita ataupun orang lain, kawan kita ke, berlaku kemalangan. So, kita dapat tahu, kita orang yang pertama dapat tahu. So, kita tengah kerja, kita tak ada kenderaan. So, macam mana kita nak buat kepada dia? Kita sayang dia. Okey, jom kita tengok apakah tanda-tanda pada fikiran kita yang menunjukkan kita sebenarnya sedang mengalami stres, iaitu dalam portal My Health adalah sukar untuk buat keputusan, kurang berminat pada aktiviti harian dan sering berfikir secara negatif. So, ni adalah beberapa antara contoh kesan daripada fikiran. So, antara kesan pada tanda-tanda psikologi adalah bimbang, keliru, kurang daya tumpuan. Contoh, kita duduk dalam kelas, cikgu ataupun lecturer mengajar kat depan, tapi fikiran kita melayang-layang. Sukar mengawal diri, kecewa dan tak ada semangat. Pergi kelas, masuk kelas tapi tak semangat nak belajar. Kemudian tanda-tanda fizikal adalah gemetar. Itu tanda yang kita nampak secara direct, secara terus, secara akut. Berpeluh, rasa seram sejuk, sakit kepala, nafas laju, kurang selera makan, sakit badan dan cepat letih. Kemudian tingkah laku kita bercakap dengan cepat dan kuat, menguap, ataupun dia yang mengalami stres tu, dia suka gigit jari, ataupun dia kerap menggerakkan jari dia, ataupun dia kurang produktiviti. Kalau dia sedang bekerja, produktiviti dia kita nampak berkurangan. So, adakah semua orang yang mengalami stres mengalami tanda-tanda seperti itu? Tak semestinya, sebabnya fizikal, mental dan emosi seseorang adalah berbeza-beza. So, saya mungkin menunjukkan tanda seperti nafas laju dan awak mungkin menunjukkan tanda-tanda yang berlainan daripada saya. Dan mungkin juga tanda-tanda tersebut adalah sama. So, dalam portal My Health ada banyak tanda yang menunjukkan kita mengalami stres. So, awak boleh rujuk kat sana. Saya akan letak link ke portal tersebut. Sebelum tu kita tengok apakah punca-punca stres berlaku. Yang pertama adalah stres ancaman. Contoh ancaman ni macam tiba-tiba ada sesuatu perkara berlaku pada kita yang tak biasa berlaku. So, tu kita namakan dia sebagai, kita samakannya sebagai ancaman. Contoh berlaku kemalangan tadilah. Yang kedua adalah stres dalam diri sendiri. Stres yang berlaku dalam diri kita sendiri. Biasanya melibatkan emosi dan juga mental ataupun fikiran. So, macam mana stres yang berlaku dalam diri sendiri? Contohnya adalah seperti kita adalah seorang yang tak boleh kalah. Contohnya lah, contoh sahaja, okey? Kita tak boleh kalah. Jadi, contohlah kita nak dapatkan sesuatu, kita tak dapat benda tu. So, berlaku pergolakan dalam diri. Di mana kalau pergolakan itu kita tak selesaikan, kita tak uruskan, so mungkin berlaku perkara-perkara yang menunjuk tanda-tanda fizikal, mental, emosi, fikiran, tingkah laku yang tadilah. Okey, kemudian persekitaran tempat kerja pun boleh menyebabkan berlakunya stres. Contoh tempat kedudukan pencahayaan di tempat kerja ataupun penggunaan bahan-bahan kimia berbahaya dan sebagainya, berapa tempoh kita terdedah kepada barang-barang tersebut.
tak semua bahan kimia tu berbahaya, tapi ada setengah-setengah yang mungkin akan menyebabkan perubahan pada diri kita. Dan juga punca yang seterusnya adalah cara hidup. Cara hidup ni contohnya kita sentiasa bersenam tak? Macam mana cara pemakanan kita? Apa tanggungjawab kita? Status keuangan kita macam mana? Masa kita dengan segala tanggungjawab yang kita ada, dengan segala kerja yang kita ada, adakah aktiviti-aktiviti tu kita boleh buat dengan masa yang kita ada? Memang semua orang ada 24 jam, tapi macam manakah pengurusan aktiviti tersebut supaya kita dapat guna dalam tempoh 24 jam? So, pencegahan. Ini pun dari portal yang sama. Pencegahan yang pertama adalah menerima dengan menerima yang anda sedang menghadapi stres. Terima, bagi tahu dekat diri kita bahawa aku terima yang aku sedang mengalami stres. Terima dulu. Telan hadam, terima. Kemudian yang kedua, perlu kenal pasti punca stres. Kenal pasti punca yang menyebabkan stres. So kita boleh back balik, kita boleh tengok balik, boleh catat dan sebagainya. Kenapa aku stres semalam sampai hari ni rasa tak ada mood nak makan. So recall balik kenapa stres tu berlaku. Recall satu persatu sehingga ke kecil-kecil perkara pun. Kalau boleh ingat, cuba ingatkan, dan sebab kita nak tahu apa punca stres tu. Kemudian yang ketiga adalah pelajari teknik pengurusan stres. So saya tidak arif tentang semua ni, tetapi saya pun pernah mengalami stres, dan macam manakah saya menguruskan stres dan mengatasi stres tersebut adalah dengan cara menguruskan fikiran. Disebabkan stres berpanjangan yang saya alami tu menyebabkan saya mencari sesuatu solusi untuk mengatasi masalah stres berpanjangan yang saya alami, dan saya menjumpai dengan kaedah pengurusan fikiran kita. So kepada sesiapa yang berminat untuk belajar mengawal fikiran, cara untuk kawal fikiran diri kita sendiri, so boleh klik link WhatsApp saya di bawah, dan kemudian link untuk portal My Health pengurusan stres ni pun saya akan letak juga di bawah. Dan sekiranya anda ada sesuatu perkara yang nak bincang ke, ataupun nak tanya, ataupun nak berkongsi dengan saya, so boleh komen di bawah, ataupun klik je link WhatsApp saya di bawah. So sekian saja daripada saya. Semoga kehidupan kita lebih teratur kerana kita telah tahu apa itu stres, apa tanda-tanda stres. Kita tengok balik apa punca stres yang berlaku dalam diri kita, dan kita belajar dan mengamalkan cara untuk menguruskan stres. So sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.